Markus bab 3. Kemudian Yesus masuk semula ke Saumaah. Di situ ada seorang yang lumpuh sebelah tangannya. Ada beberapa orang coba mencari alasan untuk menuduh Yesus. Oleh itu, mereka mengawasi Yesus sama ada dia menyembuhkan orang itu pada hari Sabat. Yesus berkata kepada orang yang lumpuh sebelah tangannya itu, "Berdiri, marilah ke depan." Kemudian dia menyoal orang di situ. Manakah yang boleh kita lakukan pada hari Sabat? Berbuat baik atau berbuat jahat? Menyelamatkan atau membinasakan nyawa? Tetapi semuanya berdiam diri. Yesus memandang orang di sekelilingnya dengan rasa marah dan amat duka cita dengan mereka yang begitu keras hati. Lalu dia berkata kepada orang yang lumpuh sebelah tangannya itu, "Hulurkan tanganmu." Orang itu pun menghulurkan tangannya yang lumpuh, lalu tangan itu terus sembuh. Orang Farisi keluar dari situ, lalu segera berpakat dengan beberapa anggota golongan Herodes untuk membunuh Yesus. Yesus beredar ke laut bersama murid-muridnya. Ramai orang Galilea datang kepadanya. Ada yang dari Yudea, Yerusalem, Idumea, seberang sungai Yordan, dan sekitar Tirus dan Sidon. Mereka datang berduyun-duyun karena mendengar segala yang telah dilakukannya. Begitu ramainya orang sehingga Yesus menyuruh muridnya menyediakan perahu untuknya supaya dia tidak terhimpit. Ramai orang telah disembuhkannya. Oleh itu, orang sakit berebut-rebut hendak menyentuhnya. Apabila orang yang dirasuk roh-roh jahat melihatnya, mereka sujud di hadapannya lalu berseru, "Engkau anak Allah." Yesus melarang keras mereka mengatakan siapa dia. Kemudian Yesus naik ke bukit. Dia memanggil semua orang yang dikehendakinya, lalu mereka datang kepadanya. Yesus memilih 12 orang antara muridnya itu untuk menyertainya dan untuk diutusnya memberitakan Injil, serta dikurniai kuasa untuk menghalau roh-roh iblis. 12 orang yang dipilihnya itu ialah Simon, yang juga diberinya nama Petrus, Yakobus dan saudaranya Yohanes, yaitu anak-anak Zebedius. Dua orang adik-beradik ini diberinya nama Boanerges, yang bermakna anak petir. Andreas, Filipus, Bartolomius, Matius, Thomas, Yakobus anak Alfius, Tadius, Simon orang Patriot, dan juga Yudas Iskariot yang kelak mengkhianatinya. Selepas itu, Yesus masuk ke sebuah rumah, tetapi begitu ramainya orang yang datang berkumpul semula, sehingga Yesus dan murid-muridnya tidak sempat makan. Apabila keluarga Yesus mendengar perkara ini, mereka juga datang untuk mengambilnya apabila mendengar orang berkata, "Dia tidak siuman." Sebilangan ahli Taurat dari Yerusalem berkata, "Dia dirasuk Beelzebul. Dengan kuasa ketua roh iblis, dia menghalau roh-roh iblis." Oleh itu, Yesus memanggil semua orang itu lalu bercakap melalui beberapa ibarat. Bagaimana iblis dapat menghalau iblis? Kalau sebuah kerajaan berpecah belah, kerajaan itu tidak dapat bertahan. Dan jika sebuah keluarga berpecah belah, keluarga itu tidak dapat bertahan. Dan jika iblis berontak melawan dirinya sendiri dan berpecah belah, dia tidak dapat bertahan. Sudah sampailah saat kemusnahannya. Tiada siapa dapat memasuki rumah seorang yang gagah dan merampas harta bendanya, kecuali orang gagah itu dapat diikat dahulu. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, segala dosa dan kata kufur manusia dapat diampunkan. Tetapi sesiapa yang mengkufuri Roh Kudus tidak akan diampuni. Dia bersalah karena berbuat dosa kekal. Yesus berkata demikian karena ada orang berkata, "Dia dirasuk roh jahat." Apabila ibu dan saudara-saudara Yesus tiba, mereka menanti di luar dan menyuruh orang memanggilnya. Pada waktu itu, orang ramai duduk di sekeliling Yesus berkata kepadanya, "Lihatlah, ibu dan saudara-saudaramu ada di luar. Mereka hendak bertemu denganmu." Yesus menjawab, "Siapakah ibuku? Siapakah saudara-saudaraku?" Dia memandang semua orang yang duduk di sekelilingnya, lalu berkata, "Lihat, inilah ibu dan saudara-saudaraku. Sesiapa yang melakukan kehendak Allah, dialah saudara lelaki, saudara perempuan, dan ibuku." Markus bab 4. Yesus mulai mengajar lagi di pinggir laut. Begitu ramainya orang datang berasak-asak di sekelilingnya, sehingga dia terpaksa duduk di dalam sebuah perahu di laut itu, manakala orang ramai berdiri di pantai. Yesus mengajar mereka banyak perkara melalui ibarat.
Dalam ajarannya itu, dia berkata, "Dengarlah, seorang penyemai pergi menabur benih. Semasa dia menabur benih, ada yang jatuh di jalan, lalu dimakan burung. Ada pula yang jatuh di tempat berbatu yang kurang tanahnya. Benih itu segera bercambah karena tanahnya tidak dalam. Tetapi ketika matahari naik, tunas-tunas itu layu lalu kering karena tidak berakar. Ada pula yang jatuh di tengah-tengah semak duri, lalu semak membesar dan membantutkannya sehingga tidak berbuah. Tetapi ada benih yang jatuh di tanah subur lalu bertunas, membesar dan berbuah, hasilnya 30, 60 atau 100 kali ganda." Lalu katanya, Sesiapa yang bertelinga, dengarlah. ketika Yesus bersendirian, 12 muridnya dan beberapa orang yang ada bersamanya menanya dia erti ibarat itu. Yesus berkata kepada mereka, Kamu telah diberi rahasia kerajaan Allah, tetapi orang luar akan mendengar segala sesuatu melalui ibarat, supaya mereka terus melihat tetapi tidak nampak, mereka terus mendengar tetapi tidak mengerti. Karena sekiranya mereka mengerti, mereka akan berpaling dan diampuni. Kemudian Yesus bertanya kepada mereka, Jika kamu tidak memahami ibarat itu, bagaimanakah kamu dapat mengerti ibarat yang lain? Penyemai itu menabur firman. Ada orang seperti benih di jalan, tempat firman itu ditabur. Sebaik-baik mereka mendengar firman, datanglah iblis untuk mengambil firman yang sudah ditabur dalam hati mereka. Ada orang lain seperti benih yang ditabur di tempat berbatu. Mereka mendengar firman itu dan terus menerimanya dengan sukacita. Tetapi mereka tidak berakar, maka hanya tahan seketika. Sebaik-baik mereka menanggung kesusahan atau penganiayaan karena firman itu, iman mereka pun segera luntur. Ada yang lain seperti benih yang ditabur di tengah semak berduri. Mereka mendengar firman itu, tetapi kerunsingan tentang hal-hal dunia, tarikan palsu harta benda, dan aneka kemahuan lain membantutkan firman itu sehingga tidak berbuah. Dan yang lain seperti benih yang ditabur di tanah subur mendengar dan menerima firman itu, lalu menghasilkan 30, 60 bahkan 100 kali ganda. Yesus berkata pula, Pernahkah orang memasang pelita lalu menyorokkannya di bawah pasu atau katil? Tentu diletakkannya di atas kaki pelita. Yang tersembunyi akan dinyatakan, yang dirahasiakan akan didedahkan. Jika kamu bertelinga, dengarlah. Selepas itu, Yesus berkata, Perhatikan apa yang kamu dengar. Ukuran yang kamu gunakan untuk mengukur akan digunakan terhadapmu, malah lebih berat lagi. Sesiapa yang ada sesuatu akan diberi lebih banyak lagi. Tetapi sesiapa yang tidak mempunyai sesuatu, sedikit yang ada padanya pun akan diambil daripadanya. Yesus berkata seterusnya, Kerajaan Allah ibarat seorang yang menabur benih di ladangnya. Malam dia tidur, siang dia bekerja. Benih itu terus-menerus tumbuh dan membesar. Dia tidak faham bagaimana hal itu terjadi. Tanahlah yang menumbuhkan tanaman hingga berbuah. Mula-mula pucuk, kemudian bulir, akhirnya buah. Setelah masak, buahnya disabit oleh orang itu dengan segera karena musim menuai telah tiba. Dengan apakah dapat kita bandingkan kerajaan Allah? kata Yesus lagi. Apakah ibarat yang dapat digunakan untuk menjelaskannya? Kerajaan Allah itu seperti sebutir biji sesawi paling kecil di dunia yang ditabur di tanah. Tetapi apabila ditabur, benih itu tumbuh dan menjadi tumbuhan yang terbesar. Dahannya begitu rimbun sehingga burung di udara membuat sarang di bawah keteduhannya. Dengan banyak ibarat yang semacam itu, Yesus mengajar tentang firman kepada mereka, setakat yang dapat mereka faham. Dia tidak berucap kepada mereka tanpa menggunakan ibarat. Tetapi, apabila dia bersendiri dengan murid-muridnya, dia menjelaskan segala-galanya. Pada petang itu juga, Yesus berkata kepada murid-muridnya, Marilah kita pergi ke seberang sana. Ketika itu, Yesus di dalam perahu. Para muridnya meninggalkan orang ramai itu di pantai, lalu berlayar bersamanya. Ada beberapa perahu lain yang berlayar bersama-sama. Lalu angin ribut bertiup kencang dan ombak melanda perahu sehingga hampir dipenuhi air. Ketika itu, Yesus sedang tidur di buritan perahu, kepalanya beralaskan bantal. Para muridnya membangunkan dia lalu berkata, Guru, tidakkah engkau peduli? Kita hampir karam.
Yesus bangun lalu menegur angin dan berkata kepada ombak, "Diam, tenanglah." Angin pun reda dan laut menjadi tenang. Kemudian Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu masih tidak percaya?" Mereka berasa gerun lalu berkata sesama sendiri, Siapakah dia ini? Angin dan ombak pun mengikut perintahnya.